guys, kalau korang nak beli barang selepas motor, korang boleh go through website amsonline.myshopeegram.com. So dekat sini korang boleh beli barang apa yang korang minat, dan dekat sini kita akan update barang yang hot items, barang yang paling latest. So korang boleh tengok dekat sini. Jangan lupa subscribe YouTube channel AMS Motor Parts, okay? So dekat sini kita akan update macam-macam video. So korang jangan lupa subscribe and like semua video tau. Thank you guys.